Alright. Okay, hi everyone. Assalamualaikum. Good morning everybody. Oh, I see so many people in here, so many familiar names as well. Thank you. Terima kasih semua yang sudi join juga hari ini. Thank you. Thank you to pihak pemimpin for inviting me today. So thank you very much. And now basically my name is Nora Shikin binti Zainal Abidin. Saya seorang guru bahasa Inggeris di SK Minden High Pulau Pinang. And I think mainly why I'm here today as and I have a blog called htteacher.com yang saya selalunya berkongsi bahan sekolah rendah di sana. So tajuk hari ini memang one of those yang memang I'm very passionate about, something yang kita panggil sebagai bahan pembelajaran, benda yang kita memang selalu guna. So kita akan directly go to the presentation for today. Alright, okay. So I hope everybody enjoy. And while I start to present everybody, so keep in mind that this is something yang mungkin cikgu dah tengok dah. Okay, bukannya dah tengok, tapi macam you already know. Basically, this is me. I think cikgu-cikgu sekolah saya yang saya rasa ada kot kat sini. Yang ada tu baru first time, I think daripada tahun lepas nampak muka saya dengan berlipstick semua ni. Selalunya kan pakai mask, kita tak nampak muka. So, I hope everybody, kita akan keluar from today's session with sesi yang beneficial. Hold on, ya. Okay, cikgu. So, sesi hari ni kan, cikgu, macam tajuk kita kata, kita nak tengok kepada cara mengoptimumkan bahan pengajaran dan pembelajaran kita. So, kita ada tiga bahagian untuk sesi hari ni, which we will look at. Bahagian satu, the very basic, which is memahami bahan pengajaran dan pembelajaran ni, cikgu. So, this one kan, cikgu, daripada awal, daripada zaman kita maktab ke diploma ke degree, masters and PhD pun, all of us memang akan go through this as a course ataupun kadang-kadang ada satu semester based on this. So we are just going to briefly touch and go on the things and just refresh a little bit, cikgu. Sebab nanti kan 2 minggu lagi sekolah akan buka kan. So kita need a new breather. Kita akan buka semester baru. Kita akan tengok murid-murid yang baru. So hopefully this will be able to guide you into looking at learning materials. Macam mana kita nak buat dan macam mana kita nak memilih bahan juga dan macam mana kita nak optimize apa yang kita dah ada. Alright, cikgu-cikgu. So, kita akan tengok pengenalan the basic definition dan juga jenis-jenis bahan. So, dan kita akan tengok bahagian kedua, cikgu. Bahagian kedua ialah okay, cara mengoptimumkan bahan pembelajaran. Cikgu-cikgu yang kat sini ni, kita akan fokus kepada tiga ciri penting. Tiga ciri penting ni among those from many like journals and books, and memang kita categorizekan kepada tiga yang penting, yang mana cikgu pun memang akan tahu. Kalau saya present, cikgu akan tahu dah with contoh. Jadi cikgu dapat tengok dengan directly, cikgu akan tengok apa yang dimaksudkan dengan ciri penting, apa, what is the explanation, dan kita akan buat banding beza dan kita akan we will discuss together on how to make things better. So this is more of cara cikgu-cikgu nak tengok and more tu macam kalau cikgu dah ada, macam mana cikgu nak upgrade apa yang cikgu dah ada. Kalau cikgu nak pilih yang baru, macam mana cikgu nak pilih yang baru. Kalau cikgu nak buat bahan yang baru, how do you go about it? So it's not just everything about setiap tahun kita nak buat benda baru. Tak, cikgu. Okay, so we will look at those things juga. And the last part, of course, kita akan tengok konklusi dan refleksi, which means all of you will get like, I think all of you already receive that one summary. So then tu waktu hujung nanti. So I will wrap up and we will try to answer. We will have a few, I think if time allows, kita akan ada a few like Q&A. So if you have any questions, if I don't already answer your question waktu penerangan tu, so kita akan buat, you can ask your questions at the end as well. And in while if you have any questions, I'm very sure pihak pemimpin juga akan tujukan soalan. If you have anything, you just put up in the chat area, alright, and they will alert me if you need any help urgently. Okay, alright. So everybody, bahagian pertama, bahagian memahami bahan pengajaran dan pembelajaran ni ya, cikgu. Alright. Before we even go to the definition part, ya, cikgu. Okay, so let's have a little bit of like throwback session ya, cikgu. Okay, so kita ada choice board kat sini. So you can see here, there are three options here, three choices here. Cikgu ada nampak nombor dua, directly akan nampak digit dua tu. So, but
different things. Yang pertama yang ada square tu cikgu, cikgu boleh nyatakan dua bahan pengajaran yang dah bantu, yang cikgu rasa yang cikgu pernah buat dan pernah membantu anak murid cikgu. Which means kalau boleh saya rasa lebih baik kalau cikgu, let's say if you're teaching maths, kalau cikgu rasa bahan yang cikgu guna tu membantu anak murid cikgu in addition or subtraction, dan cikgu letak okay addition apa yang cikgu guna. So cikgu-cikgu kat lain yang kat sini pun boleh juga use your suggestion, okay? Kalau cikgu pilih yang pertama, kalau cikgu choose yang triangle, nyatakan dua bahan pengajaran yang digunakan oleh guru anda. So maksudnya kan yang cikgu ingat, boleh jadi cikgu sekolah rendah, sekolah menengah, waktu degree, maybe masters, maybe now. So cikgu kepada cikgu yang guna that is so impactful yang cikgu ingat sampai sekarang. Cikgu rasa macam wah, kalau memang saya ingat lah, ataupun yang memang setengah orang kan tengok tu, wah, inspired to be a teacher pun kan. So those are the things. Kalau cikgu pilih yang ini, yang triangle. And the last one, if you choose the circle, nyatakan dua bahan. Ni saya kata bahan lah, bahan teknik, strategy, any of the three yang cikgu nak cuba. Ni mesti, kalau cikgu yang senior yang dah lama berkhidmat kan, mesti dia ada banyak benda kita tengok kan sekarang ni yang cikgu rasa nak try ni, tapi tak berkesempatan. So we will allow you, so you can choose antara square, triangle and circle. Choose one and nyatakan dua jawapan for each. So you can share your answer in the chat area. I will check the chat area. Choose one ya cikgu. So let's give some time to our participants, so you can take some time for like 10 seconds to think and you can type. Okay, square, science module, okay. Podcast, one of those yang saya nak try tapi saya pun tak berapa nak try, betul? Okay. Square, gamification, modules and worksheet, okay. That's something. TikTok, TikTok anda apa ni? Yang pernah guna, yang tak guna, yang nak guna? Gamification and Realia, okay, yes. Square, dictionary, YouTube live. Oh, Teacher Tan. Okay. Flip classroom. Yes, definitely. Circle. Oh, wait. Somebody say OBS. May I ask what is OBS? YouTube live. Wah, banyak orang yang nak guna YouTube live, live streaming. Wow. That's all, cikgu-cikgu. One of those things that I also want to use dan tak berjaya sampai. Bukan tak berjaya, tak berkesempatan lagi. Yup. Platform that you create. Okay. Oh, thank you. Thank you for sharing. Jamboard and podcast. Oh, we've got so many ICT, based. Oh, yes. Podcast. Yes. Ibu Rahma, sama kita podcast. Live streaming, Jamboard, video. The green screen. Okay. That's something I learned as well. Thank you very much. So definitely a learning session from both sides today. Okay, kita kena berapa course, games and songs, free classroom, module. Kita tengok banyak yang ada kata module juga hari ni. Podcast, Jamboard, kan? Podcast hari ni, podcast and live streaming. Banyak yang muncul. Okay, circle. Somebody cuba triangle tadi. Inspiring talk and videos. Okay. Inspiring talk yang inspire cikgu jadi guru ke? Nearpod. Cikgu Cikgu Atika, triangle, matematik. Dia orang belajar mata wang and cikgu matematik cikgu Atika buat sesi jual beli makanan dalam kelas guna real money. Wow, triangle ni. Ini zaman, bila ni? Is this waktu cikgu sekolah menengah ke, sekolah rendah ke, waktu belajar degree ke? Sorry, setelah lepas tadi. Kita ada suggestion, perkongsian pada cikgu Safwan Jebat, circle, assignment on suggested video which involve classical music. Tak pernah nak try, banyak kan? So many. Banyak orang ingat buat project dulu. Waktu sarjana pendidikan. Things that you remember kan? Hands-on, real life situation or things that kids are missing these days actually kan. Cikgu Atika dah share. Cikgu Atika kata zaman sekolah rendah dah jahat. Zaman sekolah rendah, tengok tu. Masih ingat sampai sekarang. One of the things yang saya remember juga waktu sekolah rendah dulu, yang kita orang
Waktu dah jam 6 je, tapi kita orang buat school magazine dulu yang memang saya ingat sampai sekarang. Wah, memang very very valuable lesson. Ah, didik newspaper olah. Sewing, wow. Teacher Amda, oh that's amazing. Because we did a lot of, waktu tu apa kita panggil? Sewing tu under apa tu yang ekonomi ERT. Ha. Oh, wow, wow. Oh, thank you. Thank you so much everybody for your sharing. Oh, see, this is like a learning and then throwback session to semua hari ni. Thank you everybody. Thank you so much. Postcard. Ah, postcard pun satu benda yang saya nak guna juga tapi tak berkesempatan lagi. Kemahiran hidup. Ah, yes, yes, betul. Okay, alright everybody. Thank you. Thank you so much for your sharing. Banyak dah orang yang share kan. Kita pun, sorry if I missed out on your answers as well. So we will look at that. Remember that, cikgu? Kita akan, we will do a little bit of throwback as well bersama benda-benda ni. And it was so nice. Yang berkongsi memang, wah, banyak gila. Saya pun jalan throwback juga kat sana. Thank you so much, ya. So, kita akan, okay. So from here, now let's go to the definition. Now definition ni by biasalah by journal, by book. So basically I'm going to give you like about 5 seconds. Just go through the points. These two points cikgu. Just go through. And cikgu tengok dalam waktu membaca tu, apa keyword yang cikgu rasa, okay, this is bahan pengajaran dan pembelajaran. So cikgu type in dekat chat area tu, apa keyword yang antara, you can both points pun boleh. In the two points, dan cikgu rasa keyword yang betul-betul cikgu rasa ah this is lah bahan pengajaran dan pembelajaran. You can share your answer in the chat area, and I will share my answer after this. So waktu baca tu, menggerakkan proses PDP, mencapai objektif. Yes, yes. Sesuai membantu. Yes, proses PDP. Siapa kriteria kerja murid? Yes, standard apa ni kandungan pelajaran? Yes, cikgu. Murid seronok. Yep. Alright, yang cikgu-cikgu share kan memang semua sangat-sangat betul. All of everything that you shared memang sangat betul. Alright, cikgu. So basically this is now based on like a very general overview lah cikgu ya. Very general overview. Keyword yang kita boleh ingatkan when it comes to teaching and learning material, bahan pengajaran dan pembelajaran ni. Very first thing, kita guna benda tu untuk menggerakkan proses pengajaran dan pembelajaran. Which means benda yang membantu kita as a teacher dan juga benda yang membantu murid untuk belajar. Kita tak ada yang cikgu nak buat benda ke, guna benda short-short papar kat sana buat showcase. Tak ada benda macam tu yang cikgu. Selalunya kita buat benda, mesti ada purpose kan. So, untuk kita dan juga untuk murid. The other one is supaya murid dapat mencapai pengetahuan, kemahiran, sikap dan nilai. Nah, cikgu, it's not just anything about academic content, cikgu. Kadang-kadang kita buat benda about relevant topics yang zaman sekarang ni, cikgu. When it comes to mannerism, when it comes to being respectful, being kind. Ataupun kita ada topik yang nak mengajar menanam pokok kan, cikgu. So, one of those are kemahiran yang kita rasa murid kena belajar. So kita guna bahan, kita buat demonstration, prepare bahan untuk murid-murid kita. So those are also things yang sangat penting. And saya nampak tadi ada cikgu share tadi berdasarkan standard kandungan pelajaran sedia ada pun cikgu. Keyword juga sebab kita mengajarkan dalam classroom. So berdasarkan syllabus memang pun standard kandungan is something that kita kena set our guideline cikgu, kan? So kita nak mengajar memang kita balik kepada standard kandungan, balik kepada syllabus, kan? Alright, so thank you for your answers as well. So this is a basic general overview ya cikgu. And saya faham memang cikgu pun semua tahu kat sini. Alright, and kita akan tengok kepada jenis-jenis. Nah cikgu, bila cikgu tengok ni kan, saya akan open semua ya cikgu. Okay, now these are all again very general overview ya cikgu. Mesti ada cikgu-cikgu kat sini yang bila tengok ni kan, dia macam saya dah buat dah semua ni. Tadi kan lagi canggih YouTube streaming lah, podcast lah, kan? Memang canggih semua orang. And ada cikgu yang dia dah ada beberapa dah buat. Ada cikgu yang tak berkesempatan untuk buat beberapa. So cikgu, these are very general overview ya cikgu. And dalam banyak-banyak ni sebenarnya untuk membantu anak murid kita. Kalau kita rasa yang diberi macam textbook tak memenuhi, ada benda yang tak ada dalam textbook, so kita cari bahan untuk membantu murid kita untuk memudahkan proses pengajaran kita cikgu. So bila cikgu nak buat ni kan, one of the keywords that saya akan explain cikgu, bila kita tengok banyak bahan ni kan cikgu, zaman sekarang actually it's very easy untuk dapat bahan tau cikgu. Sangat easy, cikgu Google je.
Cikgu, you can see apa ni sharing daripada cikgu Malaysia. Cikgu luar negara pun cikgu boleh tengok. Subjek apa nak? Semua subjek ada cikgu. And kalau buka Pinterest, ah lagilah rambang mata kalau buka Pinterest kan cikgu. Download, print, semua boleh. So the issue right now is cikgu, kita bila tengok banyak benda, kita jadi rambang mata. So that is what we call information overload dia cikgu. What we need to, bukan learn, semua orang faham benda tu. Kita tahu ada banyak benda. What we have to do or what train ourselves as teachers is that kita pilih yang sepatutnya untuk anak murid kita cikgu. Kita pilih yang betul-betul akan bantu anak murid kita. So kalau kita ramah mata kan, we have to make sure that our intention is for a certain subject, is for a certain learning standard. So and kita beri masa untuk anak murid kita faham bahan. Kadang-kadang kan cikgu, kita nak guna bahan kan, banyak sangat bahan nak try. So kita minggu ni bahan ni, minggu depan bahan ni. So bila anak murid kita macam ada yang tak berapa nak faham kan, kita bergerak, oh dia tak faham ni, minggu depan guna bahan lain cikgu. Sebenarnya bukannya bahan tu salah ke apa cikgu, kadang-kadang kita tak memberi masa yang secukupnya untuk anak murid kita faham. Dan kita juga perlu masa cikgu, as cikgu kan, kita nak belajar cara nak guna, baru kita boleh explain dekat anak murid kita untuk guna bahan. So be aware of that information overload cikgu, it's real. Kadang-kadang kita kan, kita rambang mata kan, but then be very careful with that so that cikgu pun boleh, you know, care about your put your mental health at a very important, you know, part juga cikgu. It's very important for your sanity sebenarnya. Okay, and cikgu-cikgu bila nak explain ke anak murid kan, kadang-kadang kan ambil masa and umur murid juga cikgu. Dia ada beberapa bahan yang sesuai untuk anak murid yang kecil-kecil. Kadang-kadang yang besar lagi kalau sekolah menengah, kalau let's say tertiary level, kita ada bahan yang macam terlalu remeh kan cikgu. So give time kepada mereka. Dan mereka kadang-kadang let's say kalau kita mengajarkan cikgu, kita ajar, macam saya ajar tahun 1, tahun 2, tahun 3 kan, dia nak membaca. Kalau macam awal-awal kan, alah tak lepas lah. Nak bagi TP3 kan, oh CP-CP nak bagi TP3 cikgu. Tapi kan bila pergi tahun 4 kan, tahun 5 kita tanya cikgu lagi satu kan, oh dia bolehlah membaca. Ha, cikgu, jaga-jaga ya cikgu. This mindset is very important ya cikgu. Jangan ingat yang kalau tiba-tiba dia naik tahun 6 ke atau pergi sekolah menengah boleh membaca cikgu-cikgu. Ingat yang it's not that you're not good ataupun cikgu tak guna sebab kita. We always feel guilty ya cikgu. But remember that sometimes it's because of age. So murid perlukan masa tu untuk bergerak, dia nak kena memahami certain age baru dia dapat buat cikgu. So it's okay for that to happen ya cikgu. It's just that we have to take the time to do that as well. Okay. So now cikgu, kita dah faham benda tu, kita dah tengok jenis-jenis benda tu, you have also done your sharing. So why do you think it's important? Kenapa kita perlu guna dan juga mengoptimumkan bahan pengajaran dan pembelajaran cikgu? One reason will do cikgu. So you can feel free to share your answer in the chat area cikgu. Why do you think it's important? Especially kan sekarang ni in the, you know, like we are moving away from pandemic, kita tengah mencuba. Tapi kenapa pentingnya cikgu? One answer pun okey dah cikgu. Membantu pelajaran murid, yes. Elak cepat bosan, yes. Effective assessment, murid cepat faham. Tarik perhatian. Pembelajaran berkesan, capai objektif. Faham and seronok. Saya tengok banyak yang untuk for effective learning. Students attention pun saya nampak banyak kat sini. Helping tool, pemilihan dan berkesan. Yes cikgu, betul. Engage attention, ha, perhatian ni. Banyak dah, yes cikgu. Ilmu yang berkesan, oh sangat-sangat betul cikgu. Ha, lagi satu, yes. Mengikut tahap dan latar belakang masing-masing, yes. Definitely, peminat berfokus. Alright, thank you so much cikgu-cikgu. Yes. Cikgu pun seronok. Yes, betul cikgu. That's sort of my motto juga cikgu. Sanji saya seronok, saya tahu murid saya akan seronok. Okay, thank you cikgu. So now, all of everything yang cikgu share memang sangat-sangat betul cikgu ya. So let's see a few sharing over here cikgu. So ada tiga reason, I mean based on my opinion and based on from other journals and also books cikgu. Now paling pentingnya cikgu pun dah share tadi kan, menarik minat murid terhadap pembelajaran. Nah cikgu, especially in this like lepas sekolah buka kan, after PKP, after PDPR kan, kita nak masuk sekolah, kita realise kan cikgu, anak murid kita waktu PDPR kan, jujurnya lah cikgu,
tak semua murid yang masuk. And kita pun faham murid kita ada yang satu gadget, macam-macam isu keluarga, isu you know facility and tak dapat nak join. So bila nak masuk sekolah, kita nak kena tarik balik minat murid tu to where kita nak murid berada dalam kelas dalam keadaan seronok untuk belajar. Bukannya datang sekolah sebab kena pergi sekolah, tapi datang sekolah sebab dia nak belajar. So fun learning pun it's a little bit different cikgu, tapi dia nak it's on its own cikgu. Dengan dasar sendiri, kita pergi sekolah hari ni, saya akan belajar ni dan ini. So there's a little bit of looking forward, like anticipation cikgu nak pergi sekolah kan. Oh hari ni cikgu Syikin akan buat ni lah. Dia pun rajin ke sekolah. So something like that, menarik minat murid. And the other one is membantu. And this one pun macam cikgu dah kata tadi, membantu. This one is paling important cikgu. More than membantu guru, sepatutnya bahan kita tu memang lebih baik, lebih banyak membantu murid kita untuk belajar actually. Sebab kadang-kadang kan, macam sekarang lah kan, it's quite like saya nak decrease like the one way, sebab kita nak increase more engagement kan cikgu. Sama juga dengan murid kita cikgu. Sebab dia nak, kadang ada yang tak bukannya jenis dengar, dia tak boleh nak dengar banyak sangat, dia nak kena tengok visual. Ada yang kena dengar dengan visual sekali, ada yang kena bergerak, ada yang kena hands on. So this is to help those students. And kita faham cikgu, kita pun macam tu juga. Yang dewasa ni pun lagilah cikgu. Nampak tu cikgu Munirah dah gerak-gerak sana sini dah. So sama juga cikgu. Alright, and the last one cikgu, menggalakkan autonomi murid. Nah cikgu, bila kita kata autonomi murid kan, we always think, oh autonomi murid maksudnya murid kena jadi ketua, it has to be a leadership position, and it's not always like that. Memang betul cikgu, but it's like one of those yang like end result macam tu cikgu. Like according to one of those article by Oxford Press cikgu yang saya baru baca about learner autonomy cikgu, it's more to macam mana murid belajar cikgu. Kita nak ajar murid untuk mengambil tanggungjawab, take autonomy over what they learn dan cara pembelajaran mereka. Jadi apa-apa bimbingan yang kita bagi tu cikgu, kita guide murid kita untuk menulis, membaca, mengira tu sebenarnya nak galakkan murid untuk buat kerja sendiri, do things independently. So that's what we say also autonomy. Bukannya kalau okay group work, siapa nak jadi ketua, lepas tu yang jadi ketua kan dia akan macam you know jadi mini teacher, ajar murid. That's typically apa yang dalam otak kita kan cikgu. Itu pun betul. Tapi yang lagi penting ialah mengajar murid to work independently. So kita bimbing dan kita kena ajar dia untuk, it's more macam kita kata lifelong learning process lah cikgu. So kita kena ajar murid untuk sentiasa mencari ilmu macam tu. Okay, so I hope these are very basic things lah cikgu. And 5 important tips lah cikgu, sebelum kita masuk ke bahagian yang pasal ciri-ciri tu cikgu. And also things yang cikgu saya akan ulang yang apa saya sebut tadi cikgu. These are 5 tips yang cikgu yang saya rasa sangat-sangat penting lah cikgu. And also in terms of as a teacher who's working with other people juga cikgu, kita kena always, saya rasa kita kena digest yang ambil masa untuk apa-apa bahan pun untuk berkesan cikgu. Beri masa, kita guna bahan kan, sometimes kan cikgu macam yang ni kan cikgu, saya kan selalu guna tau, benda ni kan sangat macam ni, sekejap, okay. Saya tahu semua orang sangat kenal benda ni. And saya pun kalau dulu ada workshop ke, memang saya selalu guna benda ni. This is one of those like fortune teller kan cikgu. It's actually kuti catcher. Kalau cikgu-cikgu yang download bahan saya tu, dia akan tahu lah saya sangat suka benda ni. And benda ni saya guna, one of those things saya guna untuk science sebenarnya. Dia tools yang kita boleh guna semua subjek. Murid kan cikgu, dia nak buat benda ni cikgu, dia tahu benda ni, dia tahu main. Tapi dia tak pasti macam mana nak lipat. Kalau kita bagi A4 macam tu kan, dia pening, nak buat apa sekarang ni? Kita nak kena ajar dia cara untuk lipat, kita nak kena ajar dia cara untuk nak main benda ni, macam mana nak buka, how do you play with your pet. Zaman sekarang nak kena ajar macam mana nak main tanpa sentuh kawan punya barang, tanpa sentuh tangan kawan. Itu pula cikgu. So all of those take time. Kita nak ajar murid nak mahir sebab bukannya pemain cikgu. The playing is not the important part. The learning part is important. Sebab tu kita guna macam-macam bahan kita. Lagi pro cikgu yang kat sini kan, ada yang dah mengajar selama yang as long as I have lived. Lagi lama tu cikgu, sangat lama. So cikgu-cikgu sangat tahu proses pengajaran, pembelajaran tu penting. So it's not the game cikgu, it's the learning process and everything takes time. The first time memang chaos cikgu, sangat chaotic. So cikgu-cikgu memang tengok ya, dan semua ambil masa and you have to just give it some time. Okay, relax je cikgu. Jangan laju-laju and don't pressure yourself. And number two would be hubungan antara guru dan murid cikgu.
Now this one, cikgu, one of those things that saya remember lah. I'm very sure that I think majority of you have watched yeah Rita Pearson's TED Talk about educator that every kid needs a champion in 2013 rasanya that talk. And saya tengok benda tu waktu saya maktab dulu, waktu like degree dulu. And sampai sekarang every year saya akan tengok benda tu. It's one of those very inspirational talk. And saya ingat satu ayat yang dia kata tu, saya memang tampak dalam hati siap-siap. That kids don't learn from people they don't like, cikgu. Ha, ayat tu kan memang melekat otak saya, hati saya. Memang the very first thing saya masuk kelas every year, saya akan pastikan that any activity that I do, murid kena suka dengan saya dulu. They have to love me to love what I teach. So that's sort of something like my mindset towards teaching the children, cikgu. So kalau dia suka kan, cikgu buatlah apa-apa pun, dia akan macam, okeylah, komplain-komplain pun dia akan buat juga. Sebab apa cikgu Syikin suruh? Okay, sebab dia suka, katakanlah kalau dia suka cikgu Syikin kan. So macam tu. So hubungan kita dengan murid memang kena jaga. And it's very important in terms of bahan cikgu, sebab kita nak memperkenalkan bahan, it's more to like increasing student punya, you know, trigger anticipation. Kita nak tarik minat murid. Murid punya kesediaan untuk menerima bahan tu sangat bergantung dengan hubungan guru dengan murid juga, cikgu. So that's why you take care. So that when you introduce something, they always have this positive mindset that very, you know, like anticipating mood yang, cikgu dah, kita akan main hari ni, kita akan belajar hari ni. So they have this very positive mindset towards what you bring to the class. Sangat penting, cikgu. And number three, cikgu, jaga tenaga ya, cikgu. This is very important. Zaman-zaman sekarang yang zaman-zaman kita semua cepat burn out, cikgu. Cepat burn out. So, take care of your energy so you know mana kita nak channel energy tu, cikgu. Channel energy because now, cikgu, sekarang ni, now that all of us wear mask kan, cikgu. Kita kan, kita senyum dulu murid nampak. Sekarang tak boleh senyum, murid tak nampak cikgu nampak gigi. Sekarang dia tahu cikgu Syikin punya senyum Colgate macam mana dengan gigi ni, memang dia tak nampak. So saya nak kena gerak tangan saya, nak kena tunjuk kasih sayang saya, barulah dia rasa okay, kita motivated sikit kan. Lagi-lagi budak kecil, saya lah yang mengajar budak kecil ni. So jaga tenaga so that you don't get burnout and you get to channel your energy rightfully to your students, kepada tempat yang betul, cikgu. That's why kita kena jaga energy kita. Because your energy, teacher's energy affect the student's energy. So kalau cikgu masuk dengan, dia kalau kan saya ada banyak cikgu dekat sekolah saya yang memang selalu bawa bahan. Lagi-lagi kalau cikgu sains kan, saya tengok kan bawa bahan, bawa bakul ni macam nak pergi shopping ni, bawa bakul. So murid kan bila masuk kelas ni, tak kisahlah dia kecil ke, dia jelima, dia jenam. Cikgu nak buat apa ya? Soalan pertama dia tu. Cikgu, soalan tu memang sangat-sangat, kita pun, okay, dia dah excited dah. Kita pun dah excited sama-sama. Macam tu. So kita jaga tenaga kita, do it in a rightful way so that murid dapat belajar dengan betul dan kita pun dapat mengajar dengan happy ya, cikgu. Seronok. Janji cikgu pun seronok juga, kan? Number four, cikgu, beri bimbingan yang secukupnya. Beri bimbingan, cikgu. Tak kisah murid tu kecil ke, cikgu dah ulang. Kadang-kadang kita buat, saya dah ajar banyak kali. Kamu ni tak dengar, kan? Tanya macam tu kan, cikgu. Saya pun. I'm guilty of that, cikgu juga kadang-kadang. Tapi kita sedar yang murid kita memang perlu bimbingan. To start something, lagi-lagi bahan kita yang baru memang mereka perlu. Especially the very first lesson yang cikgu nak bawa bahan baru. Let's say if you're introducing podcast. Banyak proses dari cikgu nak suruh murid mendengar, focus on this, bagi latihan. Jadi beri bimbingan yang secukupnya, memang perlu. Tapi the next 3-4 times yang cikgu buat kan, ajaklah siapa pun main kelas kan, dia dah tahu buat dah, cikgu tak perlu nak bazir air liur dah cikgu. First time is always the difficult one, memang challenging. But after that, cikgu pun enjoy, student pun enjoy cikgu. And the last one is kemas kini bahan yang sedia ada, cikgu. Now, kemas kini ni, cikgu, macam saya kata awal-awal tadi, it's not that every year kita kena buat bahan baru, cikgu. Tak ya, cikgu. Jaga tenaga macam tadi. Jaga tenaga. Apa yang cikgu dah ada, upgrade. Every year, upgrade. Macam saya ke, cikgu, ada a few modules yang daripada 2017 saya buat tu, sampai ke sekarang, every year update. Nak hantar printing, every year update benda tu. Update masukkan benda ni, kadang-kadang tulisan tak betul. Kadang-kadang kita dah tahu murid kita yang tahun depan tu, kita tahu kelas mana. Tapi roughly kita dah tahu dia punya TOV kan, cikgu. Setelah kita dah kata dah, okay, kita bincang sama-sama dengan cikgu-cikgu yang sama aliran dengan kita. Kita dah tambah ni, add benda tu. So kita upgrade apa yang kita ada for the benefit of the next students that we're teaching. Sebab tu pentingnya untuk kita berkomunikasi dengan rakan sekerja kita juga, cikgu. Sangat-sangat penting ya, cikgu. Bila kita punya hubungan dengan guru pun baik kan, cikgu. All these things, 5 tips ni akan berjalan dengan senang je, cikgu. Nak buat bahan pun sangat senang, cikgu. Okay, cikgu. And
Ingat, apa-apa yang kita buat pun, all of us are here because we love our kids. I'm going to let that sink in, Cikgu. Take a moment that you and me and everybody, we are doing all of this sharing semua ni because we love our kids. Kan? So let them sink in, Cikgu, before we go to the next step, Cikgu. And don't feel guilty for not using all the things that I've showed you. This is just a refresher. And hopefully we will start better, learn better and start something new or, you know, learn how to upgrade things in the next semester nanti. Okay. Which directly going into the tiga ciri penting, Cikgu. Okay, now. When we look at this, Cikgu, number one kat sini ialah keperluan murid. This one kan, Cikgu. Apa-apa semester ke, course ke, buku ke, module on material development, memang akan tengok keperluan murid. Ni prinsipal nombor satu, Cikgu, selalunya. Cikgu pun tahu, saya pun tahu. Kan? Memang yang paling penting kita nak bawa bahan is this, Cikgu, keperluan murid. And bila tengok ni, okay, what is it? Apa yang kita kata keperluan murid, Cikgu? Dia ada tiga yang kita boleh categorize lah. Berdasarkan syllabus, aras pembelajaran, objektif pembelajaran. Syllabus is basically macam textbook ke apa topik yang kita nak belajar tu, benda tu. Aras pembelajaran is more to murid kita tu, let's say kita kata guna TP lah kan. Kita kata guna TP, so murid kita ni kita tahu dah level mungkin TP 3, mungkin TP 4. Itu cikgu. And also berdasarkan objektif pembelajaran. Objektif pembelajaran can refer to the SKP cikgu yang kita ada harian kan 3.14 ke 2.14, those are the things. So kita tak adalah shock-shock buat bahan sendiri je cikgu. Semuanya memang kita buat berdasarkan keperluan murid, which are based on these three little things that will contribute to the bigger thing. Okay. And then faham yang murid kita memang belajar dengan cara berlainan cikgu. This is the basic yang murid kita ada yang auditory learner, visual learner, ada yang with multiple intelligence, jenis yang belajar dengan melukis, jenis yang kalau ada music, oh dia lagi canggih. Jenis yang pandai menari, jenis yang kan dia pandai maths and science tapi bahasa tak berapa macam tu kan. So dia ada multiple intelligence and kita pun faham. Kita kena faham kehendak murid tu cikgu. And tidak bergantung kepada latihan berulang, which means kan bukannya kefahaman murid tu kita ulang benda yang sama berkali-kali dengan cara yang sama. Ha, I will show you the example cikgu. Kita akan tengok example dia macam mana ni. Okay cikgu, kita tengok ni kan cikgu. This is one of those year 2 lah cikgu, worksheet year 2. This is the latest version yang anak murid saya, anak murid kami lah yang akan tengok tahun 2 akan datang ni. This is the latest one. Kalau cikgu tengok kat sini, dia ada satu passage kat sini ya cikgu. This one passage ni kan. Okay, this one passage. So murid nak kena membaca ni. The target of the day is murid kena membaca ni ya cikgu, teks ni. Kita nak fluency reading, nak membaca. So kat sini kan cikgu tengok 3.14, basically in English means murid kena bunyi, segment the sound lah cikgu kiranya kan. Kiranya yang ni memang tahap yang katakan murid ada TP3 yang ada like not that fluent in reading lah tahapnya. Tapi kita tahu ada murid saya yang memang lancar baca, tak perlu apa bantuan pun dia boleh baca kan. So kita nak keperluan syllabus ni, kat sini kan keperluan syllabus, basically murid nak kena bunyikan the yeh, z, e. Bunyi tu lah sebenarnya dia nak. Itu keperluan syllabus untuk hari ni lah, hari lesson ni lah. And cikgu kalau tengok yang pertama kan, ada keperluan okay, keperluan aras pembelajaran kat sini kan cikgu. Okay, dia ada tiga kat sini. Kenapa saya letak tiga cikgu? Sebab ada murid kan saya kata, ada murid saya boleh baca, ada yang kurang sikit. So the very first one cikgu, teacher set the timer 30 seconds. Ha, selalunya saya akan buat benda ni. Saya akan baca, lepas tu saya akan, okay, biasalah kita underline words to that they don't understand. Lepas tu kan saya kata, okay, 30 seconds, I'm going to time you. So, cuba baca in 30 seconds. And then you just tell me, it's not competition. Just tell me where you are by the time I stop. So, murid jujur sebab bukan competition dia cikgu. So, dia akan beritahu betul-betul. So, adalah yang paragraph 2, paragraph 3, ada yang habis. Okay, fine, tak apa. Yang kedua cikgu, underline the word starting with Y, Z and Q. Now cikgu, saya nak mereka baca teks tu tapi saya tak nak mereka ulang aktiviti yang satu tu berkali-kali. Sebab saya tahu ada yang tak boleh juga nanti kan. So, saya suruh minta mereka untuk underline huruf yang bermula dengan Y, Z and Q. Ha cikgu, waktu dia nak baca, dia nak underline tu kan cikgu, waktu dia mencari sebenarnya dia membaca cikgu. Dia nak tahu mana Y, mana Z, ada underline. Dia baca ni, Yak and Z, okay Z. Our best friends, they live in a zoo. Sambil dia underline tu, dia akan baca. So without knowing that they actually doing the same thing, dia buat aktiviti lain sebenarnya. Tapi bukannya yang berulang. Tapi target sama, masih sama. Sasaran dia untuk membaca. And the last one cikgu, this one memang hit lah cikgu.
This one, waktu saya buat in 2019, kot worksheet ni tak masuk dalam modul lagi. Tapi bila saya tengok benda ni, sangat berkesan. Okay, kita masuk dalam modul yang ni. So, silly reading ni, read the story using your monster voice. Okay, cikgu-cikgu, kita nak try sekarang ni. We will try ya, cikgu. So now, read the story using your monster voice. Okay, tak perlu semua lah, cikgu nak. Okay, let me demonstrate to you first. Ayat pertama ya, cikgu. Okay, ya. So, if I were to do it, my students memang saya demo dulu lah. Okay. Yak and zebra are best friends. Katakan macam tu ya, cikgu. So students ni dia memang akan baca ya semua. Dia akan baca. Dia akan buat competition ya, cikgu. Every year saya memang akan update, which means dia akan buat in group. Dia mulalah compete. Dia nak tengok siapa yang baca lebih elok dengan paling monstrous voice dia juga. Ha. At the same time target dia membaca. So student masih membaca benda yang sama tapi dengan cara berlainan, cikgu. So cikgu, let's try this. Okay, I know everybody is muted here. So, cikgu-cikgu yang nak try just one sentence. The yak and zebra are best friends. So let your inner monster out, cikgu. I'm going to give you like a few seconds to practice in your best monster voice. Cikgu-cikgu yang nak cuba boleh raise your hand and cikgu Munira akan unmute you. Ha. So, come on. Give it a try. Let your inner monster go. Raise your hand and then cikgu Munira akan unmute you. Ada yang nak cuba cikgu? Boleh angkat tangan. Cikgu pergi dekat butang reaction tu, dia ada raise hand. Kita bagi beberapa saat untuk satu ayat je. Come on. Practice ni tu cikgu. Dengan practice. Tak apa, saya pun. Jom cikgu. At least one person. Come on. Ada yang try cikgu? Cikgu okay. Toh angkat tangan. Ada tu partisipan angkat tangan. Okay, cikgu okay. Toh dengan cikgu Shanizam Imran. Konstan, kita mula dengan cikgu Toh dulu. Okay. Okay, cikgu Toh, silakan. Oh, can listen to my voice? Can. Yes. Clear. Okay, so without open my video because it's my... No worries. Tak apa, cikgu Toh. Okay, I'll start. Yak and zebra are best friends. Wow. They live in a zoo. That's all. Thank you. Okay, cikgu Shanizan. Okay, thank you. Next, kita ada cikgu Shanizan. Cikgu Shanizan, your turn. Boleh dah, cikgu. Kami belum dengar suara cikgu lagi. Tapi cikgu dah unmute tu. Sementara tunggu cikgu Shanizan, mungkin cikgu Saida. Okay. Assalamualaikum. Salam cikgu Saida. Silakan cikgu. I try my best, okay? Boleh. Yeah. Let's go right or wrong. Go. Okay. Monster voice. Okay. York and Zebra are best friends. Yeah. Zoo. They like to eat yummy yum and yellow York. Yep. Okay, sorry. Thank you. That was so good. Thank you. Cikgu Saida. Teacher, kita ada lagi 4 orang ni. Macam mana ni? Kita ambil seorang lah. Sorry teacher. Seorang-seorang okay? Boleh tak? Seorang kita bagi. Tadi saya nampak Cikgu Ainun. Ainun tak pun. Kita minta cikgu lagi. No. Okay, Cikgu Ainun sudah. Last nanti Cikgu Safwan mewakili Cikgu lelaki. Silakan Cikgu Ainun. Assalamualaikum. Hi, good morning. Okay, I try. Yak and zebra are best friends. They live in a zoo. Okay. Thank you. Thank you, Cikgu Ainun. Okay, last Cikgu Safwan mewakili Cikgu lelaki. Silakan. You hear my voice? Can. Yes. Ho, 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 ho. Yak and zebra are best friends. Okay. Monster sangat dia punya gelak tu. Okay, thank you Cikgu Safwan. Untuk cikgu-cikgu yang lain dah angkat tangan tu, terima kasih. Tapi kita bagi laluan untuk aktiviti nanti pula nanti ya. Cikgu boleh turunkan tangan semua balik. Terima kasih cikgu-cikgu yang mana yang volunteer. Thank you.
Thank you everybody. Ha, that was great. Nah, okay. See, you already have an idea, cikgu. Nah, cikgu, bila cikgu tengok ni kan, this is basically like a normal worksheet and cikgu nampak benda ni dalam module, although it is in English, ya, cikgu. Tapi benda yang cikgu nampak kan, keperluan syllabus, the activity, aras pembelajaran, objective, semua ni kan, cikgu, it's applicable across curriculum, cikgu. Sebab tu kita buat in a very general way so that cikgu, kalau cikgu ajar subjek lain pun, memang cikgu boleh apply. And activity ni is very general, cikgu. Tak semestinya membaca ni, cikgu boleh buatlah banyak-banyak benda. If cikgu ajar subjek lain pun actually boleh je cikgu. So feel free to use the activity. And saya nampak tadi ada cikgu yang share kata kalau tak monster boleh guna benda. Yes. Cikgu banyak cara nak buat silly reading cikgu. Cikgu nak suruh dia menyanyikan benda ni. Oh ada. The lesson would be so lively cikgu. And benda ni selalunya saya akan buat dalam dua lesson cikgu. Dia tak habis dalam satu. Sebab so, time second day bila saya suruh murid buat soalan tu, dia dah nak membaca, dia dah arif dah. Dia tak ada masalah nak membaca. Secondly, just comprehension saja cikgu. So, first day kita dah memang full on reading dah cikgu. So, basically it will be very fun cikgu dengan anak-anak murid cikgu. Try it out. And thank you for those who participated. That was so awesome. Okay. Nah, cikgu kita akan tengok contoh kedua ya cikgu. Now, we are also going to look at module. Ah, tadi saya lupa nak sebut sebenarnya. Kita akan fokus kepada satu strategi ya cikgu. Tadi kan saya explain banyak, kita nampakkan jenis-jenis tadi, but I forgot to explain yang we will look at modules, the very common strategy, very very common teaching and learning material kita akan tengok hari ni ya cikgu. So, that's why you will see lots of like module-based example ya cikgu. And ni lagi satu ya cikgu. This one is a little bit, I think year 3 cikgu. So, year 3 ya. With cikgu tengok ni, sama juga keperluan murid. Keperluan murid kat sini sebab saya tahu murid saya ada yang tak boleh nak menulis ayat cikgu. So mereka perlukan hint, perlu petunjuk. So saya bagi dah ayat kat sini and sini keperluan aras pembelajaran. Saya tahu ada murid saya walaupun menulis tapi dia ada yang verb tak ada, ada yang objek tak ada. So this table actually helps them with that. And the last one is keperluan syllabus which is saya nak murid tulis dalam perenggan. Dia ada 4.3.3 in year 3 tak silap saya. So murid have to write in paragraph. So bila tengok ni cikgu, now this is just one page je cikgu. Cikgu kita bukannya sebenarnya kalau saya masuk kan, tak adanya masuk lepas tu terus, okay let's do the module. Sama kadang-kadang dia. Kadang-kadang yes, I'm guilty of that juga cikgu. Yang saya tahu banyak daripada kita pun sebab tak kurang masa, kita tak sempat kan. So kita masuk and buat terus. But usually cikgu, most of the time memang saya akan masuk. Before saya even start cikgu, kita akan tengok gambar. This one, things that I've learned from teachers around me, cikgu. Yang memang kalau bab-bab nak trigger, nak what you call trigger murid untuk menulis, memang saya tengok cikgu BM sekolah saya, cikgu BI sekolah saya, memang cikgu senior-senior yang memang taiko lah cikgu nak explain bab ni. So, dia sebenarnya kan, and I learn from them as well. Sebelum even buat ayat tu, I'll ask them to list down the 10 common nouns, cikgu. 10 perkataan yang dia nampak selain daripada yang ada dalam kotak tu. So tengok tu, apa yang dia pakai, apa yang dia pakai kat kasut dia, apa yang kat belakang dia, apa yang nampak kat langit, apa lagi yang kat tepi dia dalam kotak tu, apa yang kat dalam, dia pijak atas apa. So all those things cikgu, very very crucial yang kita nak trigger untuk anak murid kita. From there, seperti biasa kita akan bagi satu contoh, line pertama ya cikgu bagi contoh. Line kedua kita minta anak murid bagi. Line ketiga, okay, try on your own using perkataan yang kat sini. So cikgu, ada anak murid saya yang let's say TP3 kan cikgu. Dia dah, tiga tu dah selesai, saya akan suruh dia, okay, copy the three sentences into a paragraph below. Dia capai yang TP3 dengan TP4 katakan. Tapi ada murid saya yang memang band 6. Actually saya tak perlu buat yang table ni pun dia boleh tulis dah perenggan. So for those kind of students, yang ada extra perkataan tadi cikgu, yang 10 kotak ni pun saya akan kata, okay, you have written three sentences. Why don't add 2 or 3 more? So dia akan tambah 2 atau 3 ayat yang dia buat dengan sendiri menggunakan petunjuk yang ada tu cikgu. So berdasarkan aras yang berlainan cikgu. So this one module, actually satu page ni sehari je cikgu. Tak sempat nak buat bermuka-muka surat yang lain sebenarnya. So bila kita beri all this, so cikgu tengokkan sini, semua berdasarkan keperluan murid. And kita try to cater to all, kita try to cater, tapi kita tahu sejujurnya sebab kita ada 35 to 40 students kan cikgu. So that's why our, apa-apa yang kita buat pun kita try to touch majority of them. So arahan kita pun sebenarnya berlain. That's what we call differentiation kan cikgu. Okay. Okay. So let that sink in a little bit cikgu ya. Keperluan murid berdasarkan 3 lagi aspek tu cikgu. So let's do a little bit of check for understanding before we end the first part over here cikgu. Okay. Cikgu-cikgu boleh share dekat sini ya, dekat chat. Okay, you don't have to write down anything ya cikgu. So, okay, nombor 1 cikgu, nombor 1 A.
All you have to do is just type in your answer. It doesn't have to be in the order that I've showed you. Boleh jadi tiga tu, tiga yang tempat lain-lain pun cikgu. You can share ABC. Okay, syllabus, yes. One berdasarkan syllabus, keperluan murid. Keperluan murid? Cikgu, keperluan murid kat atas tu. Okay, berdasarkan apa cikgu? Aras pembelajaran, yes. Objektif pembelajaran, yes. Tiga tu cikgu. And then nombor dua cikgu. Faham bahawa murid belajar dengan? Apa tu cikgu? Cara berlainan, yes. Ada yang dah jawab cara berlainan tu. Very good cikgu. And the last one cikgu. Kita, what do we do with latihan berulang cikgu? Kita tidak bergantung, yes. Ha, very good everybody, very good. These are very basic things cikgu. So, I hope kita dah tengok at the first part. Kita akan tengok dua lagi ciri after this little bit of like break session. Okay, so I'm going to pass the session to Cikgu Munira back. Okay, welcome back everybody. I hope everybody had a little nice break with a bit songs. Ada yang namakan brunch dah ke tadi? I hope everybody's ready. Okay, so I'm gonna continue by sharing the screen, yeah. Okay, everybody. So diving directly into it, deh, cikgu. So kita nak tengok ni. We've already just a little bit like one minute recap, deh, cikgu. So tadi kita dah tengok jenis dan apa ni definisi dan jenis bahan pengajaran dan pembelajaran. And we've also dived into tiga ciri penting dalam mengoptimumkan bahan pengajaran. And kita dah tengok yang pertama. Yang pertama is keperluan murid, deh, cikgu. Nah, kita akan tengok sambung dengan yang kedua dan yang ketiga pada sesi ini. Okay, cikgu. So, bila cikgu tengok sekarang ni kan, nombor dua ni ialah pemilihan. Sekejap, am I not? Okay. Design industry. Forgive me, everybody. Okay. Alright, so sorry for that. Okay, so nombor dua ni kita akan tengok pemilihan, cikgu. So, cikgu, sebelum we go into the explanation, cikgu, pemilihan ni, tadi saya dah tunjukkan, cikgu, a few contoh modul, my personal module yang kat sana tu. So, bila kita tengok ni, cikgu, kita tahu yang ada dalam kalangan kita jenis cikgu yang kita selalu buat untuk murid. Ada yang apa-apa pun, okay, saya buat ni, memang terus akan start by developing your own. Lepas tu ada dalam kalangan kita yang akan memilih daripada yang sedia ada. So dia akan, kan ada banyak perkongsian. Kita pergi FB ke or just Google, Pinterest, banyak kan cikgu. So kita akan like ambil yang kita akan guna. So ataupun ada dalam kalangan kita yang akan adapt and modify lah. Selalunya macam tu lah kan, kita ambil, kita adapt and modify according to our classroom. Lepas tu ada lagi dalam kalangan kita yang kita tengok, okay, kalau saya dah guna di 2-3 tahun lepas ni, macam mana nak guna untuk 2021 ke 2022 ni? Macam mana kita nak guna pula? So ada dalam kalangan kita macam-macam kan kita ni kan cikgu. So this pemilihan part ni memang untuk membantu guru-guru yang semua jenis guru yang saya mention tadi tu cikgu. Kalau cikgu nak buat, you can refer to this part cikgu. Apa dia tips-tips untuk memilih? Kalau cikgu nak memilihkan directly untuk memilih, so how do you choose the correct one? Without macam just ambil and guna je cikgu. Kita selalunya memang kita tak buat macam tu. Kita tak nak macam tu kan. So kita akan betul-betul teliti bahan yang kita guna tu. Kita nak pastikan benda tu murid kita faham. Kita nak pastikan murid tu sesuai dengan tahap murid kita. Sesuai dengan keperluan anak murid kita kan cikgu. Dan kita akan macam mana kita nak upgrade yang sedia ada. So this is what we will look at cikgu. Bahagian pemilihan ni. Alright. So diving in ya cikgu. Now again, tips-tips pemilihan ni cikgu. Bila cikgu baca ni kan cikgu akan tengok, ni keperluan murid pun kita huraian dia lebih kurang sama cikgu. Now these are all the, kalau cikgu nak tengok lebih banyak lagi and lebih detail, these are, saya letak reference kat bawah tu ya cikgu. These are among the 16 principles of material development by Tomlinson. So yang ni memang saya dah macam apa ni, dah go through and kita dah apa ni, dah ubah, bukan ubah suai tapi berdasarkan tiga kepala yang penting lah untuk hari ini. So that's why saya pilih yang a few explanation ni cikgu. So the very first thing yang paling penting bila kita nak pilih bahan ataupun buat bahan ataupun nak upgrade ni cikgu, kita sentiasa pastikan ada impact.
And ada import ni kan cikgu, kita selalu fikir macam, oh ada import, tak bavavu, apa-apa kita buat mesti kena, kita nak kena buat besar-besaran, kita nak kena buat projek kena besar-besaran, kena yang semua orang like in a very big scale cikgu. Kita selalu rasa macam tu bila perkataan impact ni datang cikgu. Tapi sebenarnya tak perlu pun macam tu cikgu. Ada impact ni, yang lebih penting ada impact kepada murid kita. Dia belajar ke tak? In the end kan cikgu, dia faham tak apa yang kita nak ajar dengan menggunakan bahan tu? That is the main criteria cikgu. Murid faham tak? Murid ada belajar tak? Dia ada learn something tak? Ada improve tak? That is the impact right there cikgu. Orang tahu ke, orang lain tahu ke, ataupun benda tu besar ke, projek besar-besaran, all that, itu tahap lain dah cikgu. Itu dah kita dah planning projek lain dah cikgu. It does not matter as long as anak murid kita, dia ada impact directly kepada anak murid kita. And number 2, sesuai dan bermanfaat. Nah sesuai ni cikgu maksudnya macam tadi lah cikgu, sesuai dengan keperluan anak murid kita, bermanfaat. And at the same time cikgu, sesuai and relevant, maksudnya relevant dengan masa kini. Maksudnya ada beberapa topik cikgu, topik dalam dunia ni cikgu, yang kita rasa macam yang not covered in our syllabus cikgu. Macam topik-topik about climate change. Topik macam kita nak tekankan topik about mannerism, positive attitude, mental health. Topik-topik tu tak ada dalam syllabus kita. Jadi macam mana kita nak bring it to and relate to our students. So yang sesuai dan bermanfaat. And number 3, memberi peluang cikgu. Bila kita nak beri peluang ni cikgu, maksudnya kan, beri peluang untuk anak murid kita berkomunikasi. Apa-apa pun kita buat cikgu, it's never a one-way teaching cikgu. Kalau kita one-way ke cikgu, bahan kita one-way maksudnya dia untuk membantu kita je cikgu. Dia bukannya kita nak guna bahan pengajaran dan pembelajaran. Kita tak nak jadi bahan tu bahan pengajaran sahaja. So beri peluang kepada anak murid kita untuk beri feedback, to communicate antara dalam kalangan murid-murid pun kita beri peluang juga cikgu. That's what it means cikgu. And then number 4 ni, faham bahawa emosi dan perasaan murid belajar berlainan. Jadi this one cikgu a little bit different dengan yang tadi keperluan murid tu, adakah murid belajar dengan cara berlainan ke cikgu. A little bit different. In a way that yang ini lebih fokus kepada emosi murid, in affective attitude. Maksudnya kita faham yang murid kita ni daripada background yang lain. Adakah tadi cikgu, ada banyak cikgu yang share background yang berlainan, anak murid kita ni daripada kalangan bangsa yang berlainan, agama yang berlainan. Ada anak murid kita yang anak yatim, anak yatim piatu, ataupun from broken family. Jadi apa-apa yang kita pilih itu pun cikgu memang menepati, and one of those things that will help our students, bukan sahaja yang daripada pelbagai background ni, dan juga ajar murid lain untuk memahami keadaan tu. Kita bukannya like nak tip to sensitivity cikgu, tapi kita nak ajar anak murid kita yang majority ni untuk faham bahawa all of those things are valid. Jadi bila kamu encounter any of those things, it's about how do you show respect. Macam mana kita nak ajar murid menggunakan bahan kita tu, how to write properly katakan, how to write in a way that it's very respectful, menepati macam mana menghormati orang lain. So that's what we're trying to do this cikgu, when it comes to tips pemilihan bahan cikgu. Alright, saya akan tunjuk contoh ya cikgu. Alright, contoh A ni cikgu. Alright, if you see here, okay, this is from year 1 ni cikgu, module phonics tahun 1. Now this is the latest version yang hantar, yang hantar untuk printing, bakal digunakan untuk tahun 22. Cikgu saya selalu kata updated version sebab ingat tak tadi saya kata every year memang saya dengan cikgu guru rakan sekerja saya memang kita akan macam okay, bisa kita tambah ni, update ni. So that's why it's like the latest version lah cikgu, yang tak ada lagi dalam like in my blog lah, in my sharing blog lagi, which means in baru hantar printing macam tu cikgu sekolah saya lah. So if you see here cikgu, nombor 1 arahan ni cikgu yang paling clear kat sana. Cikgu arahan ni kan bila cikgu buat atau pilih, short and sweet je cikgu. Panjang-panjang kan cikgu, in the end cikgu still akan explain juga ke anak murid cikgu. Cikgu tulis panjang-panjang kan, tiba-tiba lepas cikgu habiskan, akan ada juga suara-suara, cikgu nak buat apa ya? Teacher what to do eh? Kan, percaya atau tidak, sehebat-hebat cikgu explain dengan apa-apa alat, tiba-tiba akan ada murid kita yang macam tu kan cikgu. Jadi untuk lessen your frustration cikgu, guna je arahan yang pendek cikgu, direct to the point je cikgu, habis cerita. Settle. Lepas tu kalau tambah ke apa, cikgu rasa macam tak adalah nak mengamuk kat dia sebab dia tak baca soalan kan, macam tu. Lepas tu cikgu petunjuk ni cikgu. Nah petunjuk ni sebab saya include sebab ni year one ni cikgu, year one. Jadi kita nak murid kita faham apa bunyi. Nanti the
the words that you see there, cikgu, adalah phonemes tahun satu. I, E, ah, yang tu lah, cikgu. Jadi sebelum kita, sebelum saya suruh mereka buat benda ni, cikgu, memang saya akan guna flashcard. Kita akan main board game, card game, bagi faham dulu gambar-gambar bunyi-bunyi ni, baru buat benda ni, cikgu. So banyak proses sebelum membuat sesuatu, nak start menulis worksheet dia, cikgu. So bila kita bagi, apa ni, beri peluang untuk murid untuk faham apa yang dia nak belajar, baru kita buat modul ke worksheet yang kita nak suruh murid buat. So bila cikgu pilih pun, pastikan kalau yang bersesuaian dengan umur. Kalau perlukan petunjuk, add in petunjuk. Kalau cikgu rasa yang sedia ada tak ada petunjuk tu, cikgu buat yang sepatutnya, add petunjuk yang untuk anak murid cikgu lah, macam tu. Lepas tu cikgu jenis, okay, kita tengok gambar dulu ya, cikgu. Nah, gambar ni cikgu, actually kan, saya rasa at any age you can never go wrong with pictures. Sebab at one point, kita semua ni kan, kita suka gambar, kita suka ada visual. Bila tengok benda cantik lagi macam, ah, seronoknya tengok benda yang cantik kan, macam tu. So pictures help. Macam cikgu Munirah kan, anda tengok yang edit-edit ni, cantik icon semua tu, ah, tu cikgu Munirah lah yang buat tu. And dia pada pilih icon kan, so kita pun senang hati tengok slide hari ni kan. So sebab tu kita ada many types and regardless of age, cikgu. So kalau anak murid cikgu sekolah menengah ke atau tertiary level ke, cikgu, mungkin gambar yang kita pilih tu berlainan. Tapi visual is at one point kita still macam tambah satu dua yang relevant, yang sesuai dengan keperluan murid kita, kita tambah gambar. Okay cikgu. And kita tengok ruang ya cikgu. Nah, ruang kat sini cikgu kan, kalau anak murid saya yang kecil-kecil lah cikgu kan, saya pernah ya cikgu, I didn't take this lightly. Saya dulu kan, waktu saya buat first time 2018 ke 2019, bila saya guna modul kan, it was a little bit smaller tau cikgu. Ruang tak nampak macam ni tau cikgu. So ada anak murid saya, tulisan dia besar kan, ada yang bulat-bulat kan cikgu, tulisan dia comel besar kan. Dia nak tulis, katakan tulis night cikgu, perkataan tak cukup. Dia nak tulis T tu hujung tak cukup cikgu, dia duduk. Dia tak nak buat, bukan dia tak nak buat, dia tak tahu nak buat apa sebenarnya. So saya pun tanyalah dia, kenapa cikgu, cikgu saya tak boleh nak tambah. So kadang-kadang kan cikgu, benda sekecil, kita rasa kecil lah kan, tapi it affects student punya capability untuk continue. Bukannya dia tak tahu, tapi dia macam, okay, nak buat apa ni? Tak cukup. T nak tulis kat mana? Tulis kat bawah? Tak boleh. Nak tulis kat sebelah tu dah, buku dah habis dah. So, sediakan ruang yang secukupnya. Kita tahu anak murid kita tulisan pelbagai-bagai jenis. Ada yang kursif, ada yang atas bawah pun kadang tak betul cikgu. Jadi, sediakan ruang yang secukupnya. And jenis tulisan cikgu kat sini ni, cikgu, mungkin kalau yang, if you have like secondary learners ataupun tertiary level learners, mungkin lain sikit tulisan cikgu. But when it comes to, macam saya kan, saya ajar tahap satu, sekolah rendah tapi tahap satu. So kita mula dengan penmanship cikgu. Waktu saya first buat modul again 2017 tu cikgu, saya buat je. Janji nampak cantik kat mata saya tu cikgu, tu je. Tapi when I started sharing online kan cikgu, saya sedar kan ada banyak lagi cikgu, macam 2018 cikgu, banyak yang guna modul ni cikgu. So saya dapat banyak feedback, banyak komen yang, oh, Cik Ash, like, what if you have a look at that why? Ha cikgu, kalau kita ambil font kan, jenis font kalau luar negara kan, why dia lainnya? Why dia tak curve echo yang lengkung macam ni? Why dia jenis yang why straight macam tu, slash macam tu cikgu? Ha, tapi kita dalam syllabus kita, why kita yang macam ni? Kalau yang kecil-kecil lah cikgu. So gigih nak kena cari why yang curve macam tu cikgu. Not many font, tak banyak font macam tu ya cikgu. And you pun satu cikgu, you yang ada stand. Ha, benda kita rasa trivial tak cikgu, penting ke? Kena tulis you lah juga nanti. Tapi bila kita ajar yang kecil-kecil kan, nak ajar penmanship, memang perlu, because these are basic things cikgu. Jadi jenis tulisan cikgu pun, jenis tulisan pun kita kena ambil kira juga, bersesuaian dengan umur anak murid kita cikgu. Alright, ni contoh pertama cikgu. Kita tengok contoh kedua. Nah, this one is sekolah menengah. This one is courtesy cikgu Munirah ya cikgu. Saya sangat suka dengan worksheet ni, that's why saya masukkan juga. Ni untuk sekolah menengah ya cikgu. If cikgu tengok sini, the one on the left. Okay, yang left tu the full worksheet. Nah, is the full worksheet. And cikgu nampak ni, ni memang untuk sekolah menengah, sekolah menengah and RBT ya cikgu. Now you can see here, ada dua bahagian yang cikgu Munirah dah highlight kat sini. Now you see the first part, top part, nota cikgu. Nah cikgu, kan saya kata tadi, gambar, umur tak kira cikgu, kan, tapi gambar tu membantu murid untuk faham pembelajaran cikgu. So dia sesuai dan bermanfaat untuk murid kita. Jadi bila cikgu pilih, cikgu pastikan yang sesuai and ada membantu anak murid cikgu. And cikgu pilih yang jenis yang cikgu pun senang nak explain. Kalau perlu nota, okay, maybe tambah nota. And then kat sini yang kat bawah ni sesuai dan bermanfaat, sebab yang kat bawah ni merujuk kepada nota kat atas cikgu. So kalau cikgu buat waktu PDPR,
Yang ni memang tak perlulah murid nak macam ke sana ke sini mencari, so directly memang kat sana dah cikgu. So and memudahkan murid jugalah untuk membuat sesuatu. And okay, and the last part kat sini cikgu, pentingnya kita nak tengok faham emosi murid cikgu, sebab waktu PDPR, I think cikgu Munira guna ni waktu PDPR kan. So yang ni kan cikgu, pentingnya sebab waktu PDPR kan cikgu, we all understand sebab murid kita dia nak hands on tak boleh. Kita nak buat hands on project, takut kat rumah tak ada ibu bapa. Nak potong apa pun takut, gunting pun takut nak guna cikgu. That reality ya cikgu, nak lipat apa pun semua benda takut nak buat. Takut murid cederakan diri sendiri. Tapi penting untuk kita check dengan murid cikgu. Kita kena faham yang murid kita ni semua kan background lain, apa lain. Kadang-kadang ada yang from broken family juga kan. So kita pun nak pastikan yang kita kisah akan murid kita cikgu. So kita nak tanya, how was your day ke cikgu? And then kat sini cikgu tengok ada jom cerita kan. So you can add in simple things kat sini yang memang sesuai kita nak tahu anak murid kita tu okay. Walaupun dia tak dapat nak buat latihan ke apa ke, tapi dia tahu yang okay, Cikgu Munira memang care pasal dia. So Cikgu Munira wants to know, your teacher is interested to know about apa yang cikgu, apa yang dia buat pada hari itu. Cikgu awak kisah. So that is, that itself sets a very positive mindset cikgu, sebab cikgu interested. Kita kan sembang dengan murid kadang-kadang kan. Sebenarnya tak ada apa pun, tapi kita nak sembang nak tahu. Kita nak tahu, bukan nak kepo ya cikgu, tapi kita nak tahu anak murid kita mindset macam mana. Anak murid kita suka apa. So nanti next lesson kita boleh lah, dia suka lagu ni, so kita boleh guna. Kita kalau ada siapa-siapa minat BTS, boleh lah guna lagu Dynamite and Butter dalam kelas kan. Katakan, kita tahu anak murid kita tahu kan, suka. So kita guna. That's the important thing about memahami emosi dan memberi peluang kepada murid cikgu. And peluang feedback ni cikgu, kalau cikgu tengok ujung tu, murid kan dia boleh ajukan soalan terus kat sana. So kita beri peluang untuk murid bertanya, murid memberi feedback cikgu. Bukannya soalan saja cikgu, tapi beri peluang untuk murid beri feedback. Kadang-kadang dia rasa macam, cikgu tulisan ni kecil sangatlah cikgu, saya tak fahamlah gambar ni. That itself feedback cikgu, feedback. So that kita pun dapat melakukan yang terbaik untuk yang hadapan nanti, yang akan datang nanti cikgu. Alright. So cikgu tengok pemilihan ni. Okay, kita check understanding a little bit cikgu. Saya tunjuk dua contoh kan tadi cikgu. Saya tunjuk contoh yang sekolah rendah, saya tunjuk sekolah yang menengah, dan saya tunjuk a few factors bila cikgu nak pilih kan. Okay, nah cikgu boleh tengok ni, yang kiri dan yang kanan, both are my worksheets juga cikgu. Both untuk tahun satu, kita pilih yang aras rendah lah cikgu ya. So untuk mudah sikit. Okay, kita tengok dua ni cikgu. Now between the left and the right cikgu, not to say dia ada satu yang tak bagus ke, ada satu yang lebih, cuma kita nak tahu ada satu tu yang lebih banyak membimbing ke, macam tu. Which one is, which one would you choose if cikgu ada anak murid tahun satu yang cikgu rasa macam okay, kriteria semua memenuhi and saya akan pilih yang tu, which is akan membantu anak murid. So left or right cikgu? Cikgu boleh tulis dekat chat area. I'm going to check that. So left or right, which one do you feel macam okay akan membantu murid lebih banyak lagi? Okay, obvious kan cikgu nampak saya. Saya guna yang aras rendah ya cikgu. Okay, left. Okay cikgu, left ni, kenapa cikgu rasa left tu sesuai? If let's say tahun satu, kenapa cikgu rasa left tu sesuai? Recall a little bit from apa yang tadi saya label tadi kan cikgu. Kenapa cikgu rasa yang ni macam sesuai lagi? Big picture, short instruction, focus, focused, yes. Tahap rendah. Tahap rendah sebab dia can guess how many alphabet. Yes cikgu. Ada petunjuk, yes. Kalau cikgu tengok kat bawah ni, kalau ada cikgu BI kat sini akan tahu 4.2.2 ni memang spelling rasanya. Tak silap saya memang spelling. So murid, sebab tu kita letak asing-asing. So murid, kita nak latih murid untuk spell betul-betul while knowing the words juga, untuk know perkataan. So penting cikgu, keyword penting, petunjuk penting, gambar penting, font pun penting cikgu, sangat penting ya. And berulang, yes. Okay cikgu, to left. Now kita ada yang right ni cikgu. Macam mana kita nak improve yang right ni to make sure yang right ni sesuai, kita nak jadikan sesuai juga untuk nama kita. How to improve the right one? The one on the right, sorry. Give an example. Okay, yes. Direct instruction. Okay, give example. Petunjuk ya cikgu. Yes, betul-betul. Okay, arahan yang simple. Give the first letter. Okay. Betul cikgu. Memang yang tu. Because if you can see here, ya. Kalau cikgu tengok worksheet yang belah kanan ni, actually kan, nampak tak? Tengah dia actually banyak je ruang kat sana, kan? Actually cikgu tak perlu buat dua kolom, satu, dua, tiga, macam tu kan. Dia boleh buat panjang
memanjang ke kanan. So the lines instead of dia dua ke bawah macam ni, dia boleh memanjang ke kanan. So murid kan dia dapat tulis instead of short kan, dia dapat tulis panjang lagi. Kan? And then cikgu, example, ya cikgu. Satu contoh tu memberi banyak, actually memudahkan kerja cikgu sebenarnya. Daripada pertanyaan yang banyak-banyak, cikgu macam ni apa tu? So cikgu bagi contoh. Walaupun tak contoh yang penuh satu ayat, ada cikgu yang kata boleh bagi hint macam mula perkataan pertama, yes, you can see a zebra dash a. So kita buat fill in the blanks juga. Boleh cikgu, ikut tahap murid. Mungkin cikgu nak bagi contoh ayat penuh, cikgu nak bagi 2-3 words as a hint, yes. So depending on your students. So kalau cikgu pilih pun, cikgu pastikan cikgu pilih yang sesuai dengan anak murid cikgu, yang bermanfaat. Kalau cikgu nak ajar preposition, macam ini boleh juga ajar atas, bawah kan. So kita ajar preposition. If cikgu nak buat let's say untuk maths pun cikgu, make sure ruang yang secukupnya murid boleh kira kat sebelah kan. Cikgu maths lebih alam bab ni. So kita pilih yang sesuai dengan anak murid kita. Hint selalu sangat-sangat penting. Cara nak membuat tu sangat penting cikgu. And flashcard, yes. Sebenarnya kan kalau sebelum kita mengajar semua ni kan, kita akan guna banyak lagi cikgu. Ada video, cara nak menyanyi, cara nak guna, how to pronounce the word, how to spell. Banyak aktiviti kita cikgu. Okay. Alright, thank you very much for your participation. Everybody, kan faham kan? Bisa tunjuk dua contoh macam tu, orang dah nampak clearly kat sana kan? Okay. So now you also can upgrade yours. Kalau cikgu perlu upgrade, cikgu dah tahu dah. Okay, kat mana saya nak upgrade lepas ni, macam mana saya nak pilih, and macam mana saya nak guna bahan yang sedia ada. Okay cikgu. Alright. So moving on. Okay, kita akan ke ciri terakhir ya cikgu. Okay, kita dah settle keperluan murid, pemilihan. Kita akan go to the last part. One of the most important part cikgu, cara perlaksanaan. Cikgu, kita boleh buat bahan ke, pilih bahan ke, apa-apa yang ada segah-gahnya kita pilih bahan cikgu. Kalau cara kita tak betul cikgu, in the end kita tak capai target juga cikgu. In the end kita nak murid kita belajar, kita nak murid kita belajar untuk belajar dengan sendiri, kita nak murid capai. So cara kita memang sangat-sangat penting cikgu. Kadang-kadang bukannya kita tak tahu cikgu, kita semua tahu. Yang kat sini kan semua sangat-sangat arif cikgu, I'm very sure. It's just kadang-kadang kita miss out on a little bit like, yang tu kita, a few things cikgu. Okay, so let's look at that. And I'm very sure all of you pun akan buat sesi, refresh a little bit. Okay, so let's refresh a little bit. Now this one cikgu, the very first part, membantu murid untuk meningkatkan keyakinan diri. Cikgu, pentingnya ni, this is the one yang akan membantu murid untuk menggalakkan autonomy murid cikgu. Sebab, kadang-kadang kita nak laju-laju kan cikgu, kita kata okey buat cepat-cepat asalkan kerja siap sebab kita nak buat PBD. Ha, PBD kan, ha, saya faham cikgu, saya sangat-sangat faham. Okey cikgu, tapi kita nak murid kita juga while doing things, kita nak membantu dia untuk buat kerja sendiri. Bukannya keyakinan diri tu maksudnya bercakap dengan laju, menjawab soalan dengan laju. It's not just that, tapi kita nak murid kita buat kerja dengan sendiri. Dia boleh bantu rakan dia untuk buat kerja. Cikgu. Jadi kita pun capai target kita, and murid pun dia belajar dengan menggunakan bahan tu cikgu. Jadi apa-apa bahan yang cikgu pilih tu, pilih bahan that has a two-way communication. Senang cikgu. Di mana murid kita dapat buat and dia rasa macam okeylah, saya boleh buat lah kan. I feel a little bit more confident about myself sekarang ni. Jenis bahan yang macam tu. Sebab tu keperluan murid pemilihan tu penting cikgu. Sampai cara cikgu dah tahu dah apa dia yang cikgu nak kena buat. Okay. Yang kedua, tarik minat kepada sasaran utama cikgu. Kalau cikgu nak jenis, cikgu nak pilih bahan kan cikgu. Kita pilih bahan kan, kita buat card game, board game cikgu. Yang utama dia bukannya main tau cikgu. Yang utama dia kita nak murid. Let's say kita nak murid latih sebut perkataan. Bertanya soalan katakan cikgu, kita nak latih murid, kita kena guna balik. Cara kita tu kena fokus kepada aktiviti yang kita nak buat, which is apa? Questioning. So apa yang kita nak buat untuk questioning tu cikgu? So sangat penting kita tarik balik minat murid kita, bukannya kita syok-syok menari-menari lepas tu, benda kita belajar hari ni ya? Tak tahu pula nanti cikgu. Okay, so make sure focus on that. And then membenarkan silent period for awal perarahan cikgu. Okay cikgu, yang ni kan sangat critical sebenarnya cikgu tau. Bukannya maksudnya, kita bagi arahan, kan saya kata ada awal tadi ada kan cikgu? Kita bagi arahan kan, soalnya kan bila kita tanya kan, kita akan, do you have any questions? Lepas tu murid-murid kita, no. Tiba-tiba seminit kemudian akan ada banyak yang datang tanya, kan cikgu? Soalnya macam tu kan? Soalnya macam tu. So cikgu selalunya kan, what I usually do, saya tahu, any questions? Tak ada, semua geling kepala. Lepas tu bila nak buat kan, mulalah pening kepala dia nanti cikgu. So usually apa yang saya akan buat di silent period ni cikgu, saya akan bagi arahan. Silent period tu saya akan kata, okay, if ada picture, if kerja dia punya worksheet ada picture, saya akan kata, okay, look at the picture. What can you share about the picture? Fikir.
Half time dia nak fikir tu cikgu, dia akan macam, oh cikgu, this is like that, how to do this and this, which one am I supposed to look at, am I supposed to do that? Time tu kan dia akan muncul segala soalan yang dia tak tahu pun akan muncul cikgu. So allow that silent period cikgu, bagi murid berfikir. Sometimes question, do you have any question tu, dia macam, okay semua benda tak, dia punya default answer tu cikgu, no, default answer, geleng kepala. Tapi bila kita guna cara lain kan macam, okay, cuba share pasal gambar, cuba share pasal apa yang kamu nampak, fikir and share. So dia akan, tiba-tiba akan muncul cikgu. So allow that little 1 minute ke a few seconds punya period cikgu, silent period for your kids. And the last one is memaksimumkan potensi. Dan cikgu, bahan yang kita pilih tu kan cikgu, waktu kita nak buat tu, mesti kita macam awal tu pun saya ada sebut cikgu, bahan yang kita pilih boleh-boleh ke kita recycle. Tak nak buat atau pilih bahan kan sampai oh sekali tu macam guna, ataupun one step je, waktu post je kita guna cikgu. Penat cikgu buat bahan macam tu, sangat penat. So bahan yang kita buat or anything that we choose, make sure yang kita boleh guna, ataupun waktu kita guna satu lesson tu kan, kita boleh ajar benda berlainan. Maksudnya kalau dia question ni, apa lagi benda yang kita boleh include? 2-3 benda. So benda tu jadi sangat-sangat meaningful cikgu. So make sure waktu kita melaksanakan tu, kita don't just, memang sasaran utama penting, but at the same time kita try to maximize kita punya students learning potential juga by maximizing, optimizing our learning material cikgu. So mungkin bukannya satu benda tapi dua benda indirectly lah cikgu. Okay, we will look at example ni cikgu. Okay. Now the first example cikgu, now this one is year 2 punya worksheet dia. Cikgu nampak sana topik sana introduction, which means kan kalau cikgu tengok ni directly, cikgu akan nampak macam okay dia akan duduk dengan kawan dia, dia akan bertanya, dia akan isi tempat kosong. Nampak macam tu kan cikgu? Actually target utama dia ialah bertanya. So sebelum saya buat ni cikgu, saya selalunya akan suruh, okay, if you want to ask your friend's birthday, how do you ask? So ada murid dalam kelas yang kan kita ada yang band 5, band 6, dia kan directly kata, when is your birthday? What is your ambition? So waktu murid sebut tu cikgu, selalunya saya akan tulis. Tulis apa putih? Tulis atas papan putih, penuh-penuh. When is your birthday? What is your favorite food? What is your favorite place? What are your hobbies? So saya akan tulis ke atas papan putih. And benda ni cikgu, murid kita yang memang yang tipi 6, tipi 5 kan cikgu, dia tak perlu pun soalan tu. Dia boleh tanya kawan dia directly sebenarnya. Kan, dia tak perlu tengok. Tapi yang cikgu tulis tu akan membantu anak murid cikgu yang tak boleh nak trigger soalan dengan sendiri. So indirectly you are involving your student yang dah memang excellent, dan juga membantu anak murid cikgu yang tipi 3, tipi 4 untuk also engage in the lesson. Tapi kita tak adalah macam, okay kamu ingat tak soalan ni? Okay kamu kena ni. So kita indirectly we cater to all the levels. Kita try the majority ya cikgu. Alright. And then cikgu, memaksimumkan potensi pembelajaran. Tadi soal cikgu, bila buat benda ni kan cikgu, directly kan dia akan belajar daripada kawan dia. Katakan kawan dia nak suka makan lasagna cikgu. Dia tak reti nak eja lasagna. So dia tanya, how to spell lasagna? Tiba-tiba akan ada, apa tu lasagna? One, dia dah tahu makanan yang bernama lasagna. Second, dia dah tahu cara untuk eja lasagna. So that's very simple cikgu. Bukannya kita nak kena buat aktiviti lain to maximize. Tak cikgu, untuk optimize tak perlu. Kita just guna apa yang kita ada. Indirectly, murid memang belajar benda-benda ni cikgu. Typical kan cikgu? Sangat biasa. Saya rasa cikgu pun memang buat kan. Cikgu akan rasa macam, oh memang selalunya macam ni kan. Is it that kita tak realize benda-benda ni kan? So now you know that for cikgu-cikgu yang memang sedia ada, you already know that, you know what? Kita bukan saja ajar satu benda, there are so many things that we're teaching. So you doing actually many things kan cikgu? And for those yang tak ter, kan, kadang kita tak terfikir macam, oh kan betul lah pula. So these are things yang cikgu boleh tambah, tokoh tambah a little bit, make learning a little bit fun, add on communication ni cikgu. Alright cikgu. And then bila cikgu tengok kat bawah ni, what do you like about your friend? So at the same time cikgu, kita kat sini kan, kita nak ajar murid kita untuk look at, you know, someone in a very positive way. Dia nak describe kawan dia. Describe cikgu, guna kata adjective dah kat situ. So kita nak ajar murid macam mana nak, okay, explain sebab kawan dia. Kenapa dia suka kawan dia? So that itself kan memang membantu murid untuk look at their friend in a different perspective. And kat sini cikgu akan nampak kan saya letak dua learning standard. Sebab one, saya nak murid menulis and mengeja juga. Second is bertanya soalan. So that itself memang cater kepada aras pembelajaran, syllabus and optimizing, maximizing in many different ways, cikgu. Alright, kita tengok contoh kedua pula, cikgu. Okay, now this one, okay, something that's not module lah, cikgu. Tapi something that to trigger questioning. Sama juga,
questioning. Selalunya kalau saya guna ni kan cikgu, saya akan Okay, kalau saya guna I'm so sorry. Okay. Nah, if saya guna ni kan cikgu, saya print benda ni, saya akan potong. So there are 12 cards kat sini kalau cikgu perasan ya. There are 12 cards. This one cikgu random questioning tak? Cuba tengok tengok soalan dia. Sangat macam like not the typical question yang kita tanya soalan kita. What did you eat? Tanya anak murid kita. What did you eat at the during recess? Where are you going during the weekend? Bukan soalan macam tu. Soalan-soalan yang memang student pun rasa macam, ajak, anak jadi wizard kan? Nak jadi ninja ni. Kan? Dia pun macam, lepas tu dia fikir and then dia jawab, why pun dia kena berfikir cikgu? So very random question yang memang akan membantu murid-murid kita untuk membina keyakinan diri cikgu. Because kita rasa macam bila student tanya soalan macam ni kan, dia rasa macam, alah kadang-kadang bila dia tanya dia rasa macam, alah tak nak trivial, cikgu manalah tahu pasal Marvel punya stories ke, cikgu mana tahu pasal Encanto ke, cikgu mana tahu. Tapi when you give this kind of questions, dia tahu yang cikgu-cikgu ni pun level dia juga. So, and dia pun berkeyakinan untuk jawab. And keyakinan diri ni cikgu, there's always about something that I learned from cikgu-cikgu yang bekerja dengan saya and my lecturer dulu pun cikgu waktu degree dulu, that there's no right or wrong answer. Give students the chance. Beri peluang cikgu. Jadi bila student tahu yang jawapan dia bukannya dikira salah atau betul, dia akan lagi confident cikgu. So it's a very macam apa kita kata trigger student punya creativity untuk murid berfikir. Saya tak nak guna kebat ke apa pun. Benda tu perkataan besar cikgu. But we just want them to have fun while answering. Level dia je. Answer apa yang dia tahu je. Okay cikgu. So kita tengok benda ni kan. I'm going to pick a question. So I'm going to pick a question in the chat area ya. Kita akan menjawab ya cikgu. Kita akan buat this would you rather. Okay, I'm going to pick one. I'm going to pick the yellow one. The third one at the bottom. Would you rather be a superhero or a villain cikgu? For today. So let's just all of us assume the big question today. Would you rather be a superhero or a villain and tell me why? Go cikgu. In the chat area. Let's blast the chat area hari ni. Apa cikgu punya? Superhero. Why? Why? Give me the why. Kok-kok lah ada yang nak jadi villain of the day ke? Feel free. Like I said, there's no way more easy. Wow, way more easier. Apa-apa? In English ke? In BM ke? Doesn't matter, cikgu. We're being in a very general overview. Tak apa, cikgu. Ha, I feel happy when I help people. Okay. Very positive answer. Don't want people to have too much of fun. Because I want to buy lasagna for all the part of it. Yay! Hantar ke Penang. I'm waiting. Wah, banyak juga today nak jadi villain lah. Okay. Usually cooler. Zaman sekarang villain kan. I know. I feel you. I feel powerful. Yes. Superhero is too common. Okay. Ah, help unfortunate people. Okay. Alright, cikgu. Try asking this question to your students juga, cikgu. Memang sangat-sangat best. Cikgu kalau nak buat ni kan, I think just even kalau cikgu-cikgu subjek lain pun cikgu, if you were to try this just as something macam macam set induction cikgu, trust me cikgu, this would set a very like very, macam mana kata, a very positive and very engaging classroom. Without a villain, there's no superhero. Kan, betul juga tu. Yes, as a great energizer actually. Alright cikgu, thank you so much for sharing your thoughts. Thank you. Ada juga nak jadi sidekick tu. Alright, thank you so much everybody. So if you see here kan cikgu, it triggers thinking. Itu yang kita nak murid-murid kita. Bila it triggers thinking, so diorang kena berkaya, kita apa-apa bahan yang kita pilih atau kita buat tu cikgu, kita nak murid kita berfikir bila guna, kita nak murid kita berkeyakinan untuk guna, kita nak murid kita belajar. By doing this cikgu, cikgu dah fikir kalau superhero buat apa? Kalau villain buat apa? You already know the typical one. Why? Cikgu menjawab soalan kenapa. Dan kalau murid-murid saya kan cikgu, kenapa nak jadi superhero kan? Banyak jawapan dia cikgu. Some of the things yang bila murid jawab kan cikgu rasa macam, wah, saya pun tak terfikir mendalam macam tu. Cikgu pun akan terharu dengan jawapan anak-anak murid cikgu, seriously. So let them bagi peluang kat murid-murid kita. That's why, and bila bantu murid fikir, that's where we say memaksimumkan potensi pembelajaran cikgu-cikgu. So all that we just did, aktiviti dia sangat senang. Bahan tu pun cikgu just
jenis saya, saya memang akan print color and cut, potong and laminate je. And saya letak in pairs, cikgu. Zaman sekarang kita letak pairs or in threes. Okay lagi lah sebab banyak orang untuk participate. So dia flip, ambil satu-satu and dia baca and dia jawab. Dia exchange turns untuk baca. Itu je cikgu. Senang tapi sangat-sangat engaging. And tiba-tiba kan bila buat in different group, akan nampak lah bisingnya kat different-different group tu. It's okay cikgu, tak apa. Sometimes secara pelaksanaan kita tu lebih kita nak murid kita belajar in a way that they feel confident in a very positive atmosphere cikgu. Kadang-kadang bising, kita rasa macam oh nanti orang ingat kelas saya bising, cikgu tak ngajar dengan betul, cikgu tak disiplin murid dengan betul. Tapi kan cikgu, most of the classes kalau macam macam dekat sekolah saya kan cikgu, tak kisahlah BI ke, science ke, macam saya katakan. Bila bawa bahan kan cikgu akan nampak lah murid atas lantai lah, apa projek lagi lah cikgu. That's why so many things that I've learned from teachers around me, sekolah lama, sekolah sekarang, memang banyak yang saya belajar cikgu. So that's why it's very important. While doing all of this juga cikgu, with all these tiga ciri-ciri yang cikgu tengok tadi tu. Okay. Tiga ciri-ciri yang cikgu tengok ni kan, yang penting ni cikgu, a lot of this comes with a lot of experience juga cikgu. Bukannya saya berpengalaman lagi ke tak, most of these things from bila saya buat modul, saya tanya pendapat orang, kita nak buat aktiviti cikgu, kita tanya cikgu-cikgu sekeliling kita. Memang cikgu, kadang-kadang kita rasa macam alah kalau aku tanya nanti, kalau saya tanya nanti sorry, kalau saya tanya nanti orang kata kita tak tahu nak mengajar ke, kita malu-malu nak mengajar. Jangan segan cikgu, go and ask. Tanya macam mana nak buat. Kalau cikgu buat modul, share modul cikgu dengan cikgu yang sama subjek ke, sama aliran. Cuba tengok, okay, apa yang saya boleh improve. Is it okay to be used in the classroom ke? Cikgu share dengan kawan cikgu. Because susah cikgu kalau kita nak bekerja seorang diri. Sangat susah. No man is an island and it will drain your energy as well cikgu-cikgu. So like I said, ingat tak tips kita yang pertama tadi? Jaga tenaga. Generate your energy wisely and spend it wisely as well. Kat mana kita nak guna in a way that in the most optimum effective manner. Okay cikgu. So kita nak go through tiga ni cikgu. Okay, now let's move a little bit lah cikgu. This one is kita nak check understanding. Now I only have three question lah cikgu-cikgu. Soalan tu in grey. Now for this I think I will have to ask if you can. You can switch on your cameras so that kita boleh tengok ya cikgu, sebab cara jawapan dia is you have to move lah macam ni. Cikgu nampak sini? Kalau setuju, you open your arms like this. Kalau tidak setuju, you anggap macam ni ya cikgu. Ha, okay, nampak tak? Okay. Alright, so question number one. Jom, saya pun nak. Okay, let me expand a little bit lah cikgu. Okay, question number one. Adalah penting bagi guru-guru untuk menarik minat murid terhadap sasaran utama pembelajaran. Okay, setuju atau tidak setuju cikgu? Let me see. Setuju atau tidak? Okay. Oh, kamera majority mendapa tangan TCS. Mendapa tangan. Okay, thank you. Tangan okay, that's correct too. Okay, memang penting cikgu. According to this one, sangat penting untuk menarik minat murid. Okay, second one cikgu. Okay. Is it okay cikgu? Asalkan kerja tu siap. In any way macam tu. Apa yang cikgu rasa? Ah, Cikgu Munira dah. Okay. How is it going? Is it majority macam mana? Cikgu Munira? Yeah, majority macam ni. Okay. Cikgu yang ni kan cikgu. In the end kan. Okay, now explain a little bit about this lah cikgu. Kalau cikgu tengok ni, kita nak kerja siap kan cikgu. Kadang-kadang memang kita nak kerja siap. Tapi we have to make sure bukannya sejujurnya bukan semua orang boleh capai target in a day. 40 orang murid, 40 capai. Sejujurnya memang tak lah cikgu. Even my classroom pun tak cikgu. Tapi kita try to pupuk keyakinan diri so that the next lesson murid dapat okay, do better. Alright cikgu. And the last question. This or this? Beri masa. Okay. This or this? Majority macam mana cikgu Munira? Kalau saya tengok kat dalam gambar-gambar ni, majoriti mendepa tangan mempersetujui pernyataan ini. Remember ya cikgu, silent period. Just give them a little bit of time cikgu. Alright, okay. Now, good job for everybody today ya. Kita tengok dah tiga ciri-ciri yang penting tadi. So, kita akan ke rumusan dan penutup ya cikgu. Alright. Kalau kita tengok ni, now this has been made into a table cikgu. Roughly memang apa yang
ciri-ciri penting, definisi, jenis-jenis yang kita dah tengok tadi tu, yang saya dah explain tadi semua cikgu. Nah, semua ni cikgu berdasarkan all the 5 tips yang tadi. Ingat tak cikgu 5 tips penting yang saya bagi awal-awal tadi cikgu? Ha, kena ingat ya cikgu. Kita kena jaga hubungan dengan anak murid, kita kena jaga tenaga kita. Alright, benda-benda tu sangat-sangat penting cikgu, because kalau kita nak buat bahan pembelajaran cikgu, memang kita kena berdasarkan 5 tips yang penting tu cikgu. Dan 3 ciri-ciri ini juga cikgu. Sebab kalau kita tak jaga tenaga kita, for example cikgu, kalau kita tak jaga tenaga kita, sangat susah untuk kita nak buat bahan cikgu. So anything yang kita buat cikgu, keperluan, pemilihan, cara pelaksanaan, depends on kita as a teacher juga kan. Kita yang nak buat, kita yang nak pilih, kita yang nak update bahan. Jadi kita kena jaga our physical, our mental, our emotional state as well cikgu. Sebab tu kalau bekerja dengan orang lain, kalau kita ada rakan sekerja, rakan yang mengajar subjek yang sama kan, lagi best cikgu actually. Lagi best, and kita pun akan rasa kurang beban tu. So you can go into the classroom channeling it to the right way. Okay. And kalau cikgu tengok kan kat sini, yang paling penting ya cikgu, ingat cara mengoptimumkan bahan pengajaran, pembelajaran, keperluan, pemilihan dan cara pelaksanaan. Now I'm very sure cikgu-cikgu kat sini memang tengah get ready untuk upcoming semester kan. You're already getting ready, you probably already know your students juga. Mungkin ada yang dah dapat name list, mungkin tak lagi. So cikgu boleh buat apa-apa yang sesuai untuk anak murid cikgu. Alright. As long as it helps your student. And ingat cikgu, tak perlu nak guna bahan baru sentiasa. You can always update the remaining. Whatever that you have, existing material, you can always update cikgu. It's always better that way. So that cikgu nampak keberkesanan bahan cikgu. Ada modul yang cikgu, for example, kan saya dah pernah guna, macam modul yang cikgu tengok tadi, it has been used for 5 years cikgu. So every year kita akan update, make it better untuk printing sekolah cikgu. So memang kita perlu buat benda tu. Update your existing ones. Kadang-kadang kita, kalau kita mengajar subjek-subjek macam ada nota, syllabus lama, it's okay as long as you can edit cikgu. So pastikan kita go through keperluan murid, kita go through pemilihan, make sure it's impactful, relevant for our students, and guna cara pelaksanaan. Cara kita melaksanakan tu sangat-sangat penting cikgu, alright? And I totally understand that everybody has like 35 to 40 students roughly, maybe ada yang lebih juga, but we try to cater to the most of our students, to the majority of our students. InsyaAllah, maybe, hopefully, that everybody will have a very smooth sailing 2022 and 2023 session in the upcoming session. And kalau cikgu ada apa-apa soalan, you can feel free to ask. And cikgu kalau tengok kan, saya rasa cikgu Munira ada share kan that one PDF worksheet. So you can fill in that. That will be sort of like your takeaway, a little bit of like one small note page for you. And once you're done, you can share that on social media with PGSL tag, Sam Darby tag, alright? So you can share your sharing, what you have learned with other people as well, dengan orang-orang lain juga cikgu. Alright cikgu, I hope everybody had a great session. And if you have any questions, you can ask. So later cikgu Munira will direct it to me. I will try to answer it as much as I can. So thank you. Thank you everybody.